Chidi. Tak colour. Kenapa mesti hitam putih? I hate hitam putih. Oh, rambut silver. Wow, best tu. What's that? Transparent kot. Mama, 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 mak aku ngucap masa beli aku. Astagfirullahaladzim. Kau. Awal lagi nampak Kai. Kai. Sekedingnya mamat ni. Oh. Astaga. Patutlah aku tak nampak hang dulu. Sekedingnya amat. Oh, kedingnya. Macam anak ayam. Cita aku. Lama juga daripada zaman mama dulu. Silver. Sehun. Sudah matang sikit dah ni. Matang. Oh. Matang sikit dah. Matang sikit. Sikit je tak banyak. Yeah.
Sí, Buti. ¿Luja? ¿Qué? No pots luja. Tenir de data hora. Tenir de data break. Hati seorang nuna. Saya semak pula aku tengok video ni. Dah besar sikit dah time ni. Lau tau, lau tau. Sibuk je. Patut kunci pintu.